The next morning. Go away. Oh, I'm scared. Pada hal saya nak parking kereta, dia boleh menjerit hoi. Dia kata saya gila. Cakaplah. Apa dia? Apa saya kau? Eh, seksi lah you, I suka you lah. Parking besar-besar macam ni, dia buka kereta. Dia buka kereta, nampak ini perempuan dia. Dia menjerit, katanya hoi. Padahal saya nak parking kereta, dia boleh menjerit hoi. Dia kata saya gila. Go away. Oh, I'm scared. Oh. Oh, wow. Apa lagi nak cakap? Nak cakap apa lagi tu? Ni orangnya. Ah, cantik tak pakaian dia tu? Dengan pants putih, baju putih, seksi kan? Inilah orangnya. Cantik you punya view text. I suka you punya view text. Dengan you punya cermin mata. Ada baby katanya.